Okay, confirm. So kat sini, semua income yang kita pernah dapat, dia akan keluar lah dekat sini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright. So kali ni apa yang saya nak ceritakan adalah saya nak cerita macam mana button semua dekat Royal Q ni dia function sebab apa kita memang kena faham kena button ni semua berfungsi. Alright. So kat sini dekat bahagian main, alright, dekat bahagian asset macam kita tengok. Okay, so kat sini asset. So kat sini daripada asset ni, alright, income kita punya referral, alright, kita buat networking akan masuk dekat sini. Tetapi income kita untuk trading akan automatik lah. Sebab apa, robot memang tak boleh nak sentuh pun duit kita. Orang yang kita daftar dan aktif pada mula-mula tu, kita deposit lah kan, masuk. Okay, so ibarat asset ni macam e-wallet kita lah. Alright, so income yang daripada referral ni kita boleh withdraw. Okay, so pastikan menggunakan chain TRC20. Alright, so dekat sini kalau baru first time nak withdraw kita kena set dulu password dekat bahagian setting. Dekat sini transaction password. Alright, kita kena set dulu password dekat bahagian situ. Alright, so kat sini API binding ni kita adalah Binance dan juga Huobi. Alright, so untuk pengetahuan kita boleh bind dua-dua Binance dan Huobi. Alright, so dekat sini dekat team pula. Okay, so dekat team kita tengok macam mana dekat team ni ada, dan saya akan terangkan sikit lah. Okay, alright, so dekat sini adalah active profit, bermaksud income yang orang aktif lah, income orang aktif kan robot. So ini untuk sehari, ini adalah total lah. So direct direct ni bermaksud orang yang daftar dengan kita. Contoh saya ajak Abu, Abu adalah direct kepada saya. Alright, Abu adalah direct kepada saya. Okay, so activated ni maksudnya orang dah aktif. Sebenarnya dekat sini kita boleh tengok kita boleh tengok, tekan je. Alright, kita boleh tengok orang daftar dengan kita. So just nak cakap, untuk dapatkan kepastian bila orang tu daftar dengan kita kan, kita bolehlah tekan tu supaya tengok betul ke dia ni daftar dengan kita kan. So untuk activated tak boleh, sebab activated ni ada dekat bawah dah. Alright, so untuk team pula, contohnya saya ajak Abu tadi, Abu ajak Ali. Ali ni adalah indirect kepada saya. So Ali ni masih dalam team saya, masih dalam network saya. So kita boleh tengoklah dekat sini betul ke Ali ni dah daftar dengan Abu. Alright, so dekat sini pun kita boleh tengok juga sebenarnya. Tengok dekat sini. Alright, so kat sini activated untuk yang indirect total lah. So kat sini sebenarnya team ni, alright, team ni sebenarnya dia termasuk sekali lah dengan direct. Okay, dia dikira sekali dengan direct. Kiranya 286 ni termasuk sekali dengan dalam ni. Okay, so dekat sini kita boleh tengok direct referral kita So daripada sinilah kita boleh monitor. Alright, kita boleh monitor yang mana buat kerja, alright, yang mana ataupun dia just nak trading je, dia tak nak mencari orang. Okay, so kat sini kita boleh check lah. So dekat sini kita memang betul-betul kena teamwork supaya kita boleh naik rank. Alright, so kita tengok transaction record pula. Okay, kita tengok transaction record. So dekat sini ada record ada record kita profit berapa semua. Okay, so kalau macam kita nak tengok berapa income, nak tengok berapa je income kita, dekat status ni kita tekanlah sell. Alright, tekanlah sell. Okay, confirm. So kat sini semua income yang kita pernah dapat, dia akan keluar lah dekat sini. Okay, so kat sini saya ada cut loss sedikit. Alright, so tengok dekat sini income-income yang kita ada, dia akan keluar lah dekat sini. Senang lah kalau kita nak tunjuk orang kan kita punya apa income kita kan. Alright, so dekat sini kita tengok circle owner income detail. So dekat sini dia memang tak update lagi. Alright, so dekat sini my synchronization strategy. So ini adalah maksudnya kita copy trade lah. Macam saya copy ZBlue. So dekat sini dia tunjuklah saya berapa yang saya dah set. Saya buat 10 USDT. Number of strategy saya buat 5. Bermaksud contohnya ZBlue ni dia open dia punya pair sebanyak 10.
Okay, saya takkan follow 10 coin tu. Alright, saya hanya follow 5 sahaja dan first order saya hanyalah 10 USDT. Alright. So, kita tengok lagi dekat share. Okay. So dekat share ni, ni lah kita punya referral link. Boleh ajak orang supaya orang join kita. Alright, orang join kita untuk join team kita. Dan kalau diorang ethical robot dan diorang buat profit, kita akan dapat income. Alright. So dekat reward detail ni, okay, reward detail ni kita boleh tengok kita ada dekat sini ada beberapa section. Alright, so dekat sini dia memang ikut daily lah profit. So macam contohlah kalau ada orang PM kita cakap dah active account, kita tekanlah dekat activate, tekan dekat sini tengok tarikh dia bila. So dekat sini kita boleh check betul ke dia ni dah daftar dengan kita, dah active kan. So dekat sini, ini income dekat robot. So ini income daripada orang buat profit. Sebab apa dekat sini, kalau kita punya team buat profit, kita pun dapat juga profit. So nanti kalau nak faham macam mana cara dia tu, tengok dekat belah atas kanan, okay, tekan dekat situ, boleh faham kan macam mana marketing plan dekat sini. Alright, okay. So kita tengok bahagian news bahagian news. Alright, so dekat news ni sebenarnya, alright, kita dulu kita tak boleh nak mute dulu kita tak boleh nak mute bila kita dah join. Okay, so dekat sini adalah customer service lah, ibarat macam customer service. So dekat sini order message, maksudnya setiap kali ada buy ataupun sell dekat Binance ataupun Huobi, dia akan keluar lah dekat sini, dia akan notify kita. Okay, so kita tengok lagi system information. So system information ni bermaksud kita punya notification dekat bahagian asset. So kalau contoh dekat asset kita ni kurang daripada 10, bermaksud kita tak cukup lah kita punya apa pun cakap gas fee kan. So dia akan bagi notification kat kita supaya kita top up. Alright, supaya kita top up, supaya duit minyak kita cukup. Alright, so dekat sini kita tengok ada group chat. Okay, ada group chat. So tengok kat sini ada banyak sebenarnya ni. Okay, ada banyak dan saya join beberapa je. Contoh macam ZBlue ni, alright, ZBlue ni bila kita dah bila kita dah join group, okay, kalau kita tak nak kacau kita punya notification ni ganggu kita, dekat belah atas ni kita ada mute kita boleh mute. Okay, kita boleh mute. Okay, so macam kalau kita nak left group ke, tekan je drop out. Kalau kita nak join group, okay, contoh saya nak join group Malay. Okay, saya akan join group Malay Okay, saya akan join group Malay. Lepas tu saya mute lah sebab saya tak nak ganggu kan. Alright, so bahagian news macam ni lah. So untuk komen ni adalah komen daripada circle ni. Okay, so dekat circle ni bermaksud apa? Okay, circle ni bermaksud kita boleh join community di mana kita boleh copy trade lah, kita boleh follow orang. Okay, so yang macam sekarang yang memang ramai orang follow adalah ZBlue lah. Okay, so kat sini kita boleh pilih lah yang mana yang kita nak, mana kita berkenan untuk kita nak follow. Okay, so dekat sini lain orang lain lah dia punya profit sharing kan. So terpulang pada kita, kita nak follow yang mana. Cumanya saya nak ingatkan, kalau yang ini, okay, kita hanya follow dia punya entry sahaja. So kalau nak fahamkan yang ni pula, bolehlah tengok video belah atas kanan, saya ada tunjuk. Okay, pasal copy trade ni. Alright, so kita tengok quantify. Quantify ni bermaksud semua coin ataupun pair yang Royal Q tawarkan untuk kita nak trade lah. Okay, untuk kita nak trade. So dekat sini ada list of coin yang kita boleh trade dekat Royal Q. Okay, so dekat sini kita tengok ada cycle. Okay, ada cycle, ada one shot, ada stop. Okay, nah, so samalah macam Huobi juga, benda yang sama je. Okay, so untuk quantify ni kita boleh tengok macam ni lah. So kat quantify pun kita boleh tengok USDT balance kita berapa. So contohlah saya main 3 coin, lepas tu 3 coin ni terus dapat income. Okay, terus take profit. So saya tekanlah refresh. So nanti akan tengoklah USDT kita tu akan bertambah. Okay, akan bertambah. Sebab apa dekat sini tak perlu nak withdraw pun. Alright, so inilah quantify. Okay, inilah quantify. So kat sini kita ada batch setting. Kita ada batch setting.
Alright, so dekat sini saya ada cuba-cuba. So kat sini saya nampak lah sometimes back setting ni, bila kita tekan select all, bila tekan select all, kita dah setting. Tapi bila kita tekan kat coin tu, dia akan jadi default setting. So apa yang saya perasan dekat sini, back setting ni hanya berfungsi untuk coin yang sedang trade. Contohnya Cardano, Bitcoin Cash, BNB, Doge, semua ni coin yang sedang trade. Alright, coin yang sedang trade sahaja dia akan berfungsi. Tapi kalau sebaliknya tu, saya minta maaf lah sebab saya nampak macam tu lah, sebab saya dah try and error. Okay, so boleh nanti tengok lah try and error kan. Untuk transaction setting ni saya explain lah sedikit . Saya explain secara ringkas je. Alright, so saya on lah advanced setting ni. Okay, supaya nampak semua setting. So dekat sini, okay, kita kena faham dia punya setting supaya kita boleh set kita punya strategi. Sebab memang setting ni lain orang, lain lah dia punya setting dia. Sebab lain orang lah, lain lah dia punya target kan. So kat sini kita tengok apakah maksud setiap satu ni. So untuk first order amount ni bermaksudnya berapakah amount yang kita nak untuk first order. Kiranya contoh saya nak trade Doge 10 USDT, jadi dia akan belilah 10 USDT. Doge 100, dia akan belilah 100. Jadinya dia akan tolak dekat spot wallet Binance USDT. Okay, sebab itulah kita kena standby modal dekat Binance USDT bukan kita kena beli dekat Binance. Bukan kita kena deposit modal trade kita masuk Royal Q. Okay, so dekat sini kita tengok ini adalah double open position. Bermaksudnya kita nak double kita punya first order amount. Bermaksud kalau 10, double jadilah 20. Kalau 50, double jadilah 100. So kat sini kita tengok number of call call ni maksudnya kiranya macam layer lah. So kat sini kita ada setting martingale right, di mana kalau ada penurunan, robot akan buat buyback. Alright, untuk kurangkan kita punya floating kita tu. Alright, so memang terbaik lah robot ni sebab ada setting martingale. Alright, so kat sini kita punya money management memang sangat-sangat penting lah Kita tak boleh lah guna 100% daripada kita punya margin ataupun capital kita. Alright, kita guna 1/5 ataupun 1/4 sahaja. Alright, sebab apa? Selebihnya itu kita nak untuk kita punya backup lah. Untuk kita punya backup kalau ada floating. Alright, kalau market down, so kita boleh guna balance tu untuk support lah kita punya entry. Alright, sebab itulah kita ada setting martingale. Alright, so janganlah guna 100% daripada modal kita. Kita tengok TP ratio. TP ratio bermaksud contohlah macam tadi saya beli 10 USDT Doge. Lepas tu daripada entry saya tu buat kenaikan sehinggalah 1.3%. Jadi bila dah sentuh 1.3%, dia akan trigger dulu. Dia takkan jual lagi, dia takkan ambil lagi profit tu. Okey, apakah yang dia akan buat? Dia akan tunggu 1.3% ni jatuh balik 0.3%. Bermaksudnya jadi 1% lah kan, tolak kan. So barulah dia akan jual. Okey. So kat sini apakah yang akan jadi apabila kita punya kenaikan tu naik sampai 2% ataupun selebihnya lah. Okey. Bila dah naik 2%, sama juga dia akan tunggu drop sikit 0.3%. So apa yang saya nak jelaskan kat sini adalah robot ni dia akan tunggu profit yang terbaik untuk kita untuk dijual. Tapi dia akan tunggu untuk drop 0.3%. Kita punya entry drop sampai 3.5%. Lepas tu kita kena tunggu dia naik balik 0.5%. Jadi kita akan automatik beli lagi dua kali ganda daripada kita punya first entry. Bermaksudnya dua kali ganda kita akan jadi 20 USDT. Alright, so kiranya macam callback ni ibarat macam earning callback dalam situasi tengah floating ataupun tengah down. Alright, tengah jatuh. So kat sini kalau jatuh lagi 4%, dia akan beli 4 kali ganda, bermaksud 40 USDT. Alright, so kat sini kalau jatuh lagi dia akan beli lagi 16. So 16 kalilah dengan 10, 160 USDT, dan seterusnya. So kita boleh set macam mana setting yang kita nak dekat sini. Okay, so inilah bahagian transaction setting. Bahagian home ni, contohnya saya ambil dekat uni so kita tengok ini adalah amount USDT. Bermaksud berapakah kita punya amount total kita punya trading untuk USDT ni. So total saya kat sini 840. Okay, so number of call kat sini 2. Okay, number of call 2. Kat sini saya set 5. So ada baki lagi 3 sebenarnya. Alright,
So dekat sini ada average price, maksudnya berapakah yang kita entry tu, right? So dekat sini berapa quantity uni yang kita ada. So dekat sini adalah last price. Last price ni bermaksud harga market lah, harga yang terkini. Okay, so dekat sini adalah profit rate. So profit rate sekarang ni adalah -7. Maksudnya daripada saya punya entry, saya punya entry ni 27 ni. Okay, lepas tu dia sekarang ni tengah harga market tengah jatuh. So jatuh berapa? 7%. Alright. So kat sini kita ada cycle, kita ada clearance dan kita ada replenishment. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan cycle? Cycle ni bermaksud contohnya, kita dah set kita punya take profit macam tadi 1.3% kan, yang saya cerita untuk Dodge. Lepas tu bila dia dah take profit, bila dia dah jual, alright, bila dia dah jual, dia akan beli balik. Okay, so kita tengok contoh transaction record dekat sini . Selepas dia dah jual, dia akan automatik beli semula. Itu adalah cycle. Okay, ha, nampak ni, selepas dia dah jual profit ni, 6 SGT ni, dia beli balik, dia beli balik 10 SGT. Okay, sebab itulah first order amount ni jangan buat terlalu banyak. Okay, first order amount ni jangan buat terlalu banyak. Sebab apa? Kita takut kita punya second entry ni tiba-tiba jatuh pula. So biarlah 10, okay, biarlah 10 je USDT. So itulah cycle. Bermaksud selepas dia take profit, okay, dia akan beli balik. Okay, dia akan beli balik pada current punya market price. Okay, so apakah one shot . Okay, so apakah one shot? Okay, one shot ni adalah bermaksud macam tadi kita dah take profit, macam tadi 6 USDT kan, kita dah take profit, kita dah take profit 6 USDT. Jadi kalau cycle, dia akan beli balik. Tetapi kalau kita buat one shot, okay, kalau kita buat one shot, dia tak akan beli balik. Kiranya buy ni tak adalah, kiranya dia jual sahaja. Okay, dia jual sahaja, dia jual je sini stop, lepas tak beli balik lah. Lepas tu kita kenalah buat entry baru. Okay, ibarat macam kita manual sell lah. So kat sini adalah first reset start price. Maksudnya bila kita nak entry tu, berapakah yang kita nak entry . Berapakah yang kita nak entry. So contohnya sekarang last price 25, so kita kena entry lagi bawah lah, sebab kita nak beli pada waktu yang lebih murah kan. So kita entry pada waktu, kita set lah contohnya 24. Okay, kita beli waktu yang murah lagi. So itu adalah first preset start price. So kat sini margin trigger price. Margin trigger price ni maksudnya kita tengok apabila last price ni jatuh drop sampai 24.993. Okay, macam saya set untuk call yang ketiga kan, sekarang dah call kedua. Kalau call ketiga, maksudnya dia jatuh 24.993, dia akan beli lagi 30 USDT. Alright, 30 USDT, take profit trigger price. Alright, so macam kat sini saya akan ubah sikit lah. Ini saya buat 5 sebab saya nak buat konten hari tu. So saya buat 1.1% lah. So kalau 1.1% dia jadi macam ni lah, 27. So sebenarnya kita boleh je terus tukar sebenarnya kan. Contoh lah, tadi kan 27 kan. Contoh lah, saya nak buat 10%, bermaksud lagi jauh lah, nampak naik jadi 30. Kiranya kita kena tunggu last price ni jadi 30 USDT, barulah dia akan trigger take profit. Dia tak jual lagi, trigger je. So lagi sikit kita buat, lagi cepatlah kita akan take profit. Okay, dan dekat sini earning coupon macam saya explain tadi, lagi sikit, lagi cepatlah kita buat supaya bila jatuh sikit terus jual. Macam itulah. So dekat sini kita boleh tengok status . Status ni bermaksud kita tengah waiting untuk trigger. Sebab apa . Kita punya uni tengah jatuh. So apabila ada kenaikan 1.1%, dia akan keluar kat sini status trigger. So dia akan tunggu untuk earning callback. Earning callback ni bermaksud daripada 1.1% ni, dia tunggu untuk jatuh sikit 0.1%, barulah dia akan automatic sell. Okay, so macam saya cakap tadi, kalau dia naik sampai 2% pun tak ada masalah. So kat sini dia tunjuk lah, kat sini ada tunjuk double casting limit. So dekat sini kita punya number of call lah sebenarnya. Okay, number of call. Alright, so dekat sini callback, callback ni yang untuk margin tu, callback ni. Okay, so ini adalah margin call drop. Margin call drop ni kalau apa yang basic punya setting tu lah. Okay, clearance dan juga replenishment. So clearance ni bermaksud kita nak jual . Macam saya sekarang ni profit rate saya ni tengah negatif. Jadi apakah yang akan berlaku apabila saya clearance? Tapi kita kena pause dulu . Kita apakah yang kita akan berlaku bila kita pause and clearance? Bermaksud kita akan jual terus 840 SDT ni. Okay,
tetapi saya akan loss sebanyak 55 USDT. Macam tu, saya akan terpaksa loss 55 USDT. So kat sini apa yang kita perlu buat, contoh tengah jatuh macam ni, kita just relax je. Kita just relax je, tunggu untuk dia naik balik. Alright. So macam clearance ni pada saya sesuai guna untuk kalau kita nak cut loss, kita sanggup untuk loss macam tadi saya 50 USDT kan, ataupun profit rate ni memang dah tengah naik, contohnya dah 10% positif, naik 10% tapi robot tak jual-jual lagi. Jadi kita boleh dah pause and clearance, kita akan dapatlah profit 10% daripada sini. Placement ni bermaksud kita nak tambah kita punya modal entry kita. Contohnya dekat sini USDT, USDT kita kan sekarang 840. So kalau saya replenish, contoh saya buat 10, lepas tu confirm akan jadilah 850 dekat sini. Okay, apa function replenishment ni? Replenishment ni sesuai guna untuk macam kita nak kurangkan kita punya floating. Contohnya sekarang tengah negatif 6.70. Alright, so sekarang ni tengah negatif 6.60 macam tu kan. So apabila kita tekan replenishment, negatif ni akan berkurang. Sebab apa? Kita beli pada waktu dia tengah jatuh. Okay, sebab apa eh? Bila kita dah replenish, kita akan replenish waktu dia tengah jatuh. So ini kita ini adalah waktu yang masa kita last entry. Jadi apa yang berlaku bila kita entry waktu tengah jatuh? Jadi dekat sini floating akan berkurang, dan juga take profit trigger price pun akan berkurang. Bermaksud kita akan lagi cepat untuk kita take profit. So kita buat replenish ni untuk kita kurangkan kita punya floating. Okey, untuk kita kurangkan kita punya floating. Sekarang ni saya boleh je nak buat replenish ataupun saya just tunggu je call ni trigger. So macam tengok macam saya punya dodge ni, dekat dodge ni dah trigger sampai 5 kali . Dah trigger sampai kali, so dia cakap kat sini lah macam trigger price dia takkan call dah, sebab apa, dah memang upper limit. Okey. So kalau macam saya nak kurangkan lagi floating ni, saya tekan replenishment ni, tambah je lah lagi USDT supaya dapat kurangkan. Sebab ni banyak 37, negatif 37%. So macam itulah function replenish sewaktu dia tengah jatuh. Okay, sewaktu dia tengah profit pun kita boleh juga replenish. Tapi kita kena hati-hati. Okay, so kita kena tengok juga volatile coin ni kan. Kalau kita main dekat coin yang kurang volatile, kalau kita replenish takut dia jatuh. Okay, so kat sini kita tengok TP ratio kita 1.1%. Kalau macam saya sendiri, saya tunggu dia jadi 0.5% ataupun 0.6%, saya akan replenish. Alright. So bila kita dah replenish ni, bila dia naik 1.1%, kita akan profit. Okay, kita akan profit. Macam contoh ni nampak ni, mula-mula saya buat buy macam ni je. Lepas tu saya buat manual buy. Manual buy ni maksudnya replenish lah. Replenish manual buy. So nampak dia akan jual yang total lah, total daripada entry dan juga manual buy. So nampaklah profit 6 USDT. So kalau kita buat cycle, dia akan repeat buy balik yang first order limit sahaja, bukan amount yang kita replenish. Sebab itulah saya sarankan first order limit biarlah 10. Replenish ni tak kisahlah kita nak buat berapa sekalipun, tak kisah. Alright. So dekat replenish ni apa yang saya nak terangkan, untuk kalau tengah jatuh kita nak kurangkan floating kita, kalau tengah naik kita nak gandakan profit kita. So kalau kita replenish time di tengah profit rate ni positif, so dekat sini trigger price ni dia akan tambah lagi lah. So akan lambat sikit profit, tapi sekali profit tu akan dapat berganda. Alright, so itulah bahagian setting. Okay, so dekat sini ini adalah income. So dekat income ni adalah kita punya record lah, kita punya income kat sini. Yeah, kita tahu income ni tak boleh nak withdraw pun. Macam saya sekarang ni memang saya tak fokus untuk trade. Okay, saya just biar je sebab saya tengah fokus untuk team saya. Alright, so macam kat sini cumulative nampak 540 USDT. So USDT ni dia automatic masuk dekat Binance kita, tak perlu nak withdraw pun. Sebab apa, robot memang tak boleh sentuh kita punya duit. So ibarat macam kita manual trade je sementara robot yang buat, disanggap macam tu lah. So ini adalah income untuk trade income untuk trade. So macam kita tengok kat sini, reward detail ni, ini adalah income untuk referral, networking. Alright. So kat sini transaction, dekat sini lah kita tengok macam tadi, macam dekat main tu kita boleh tukar lah dekat jadi untuk sell ke apa kan. Nampak sell profit je semua kita nampak. So dekat sini sama juga link invitation kita supaya kita boleh invite orang. Alright, so dekat sini kita ada using help. Sebenarnya dekat sini dah ada banyak penerangan sebenarnya. Alright, dah ada banyak lah penerangan tentang Royal Q lah dekat sini. So actually kalau kita study dekat sini pun boleh juga. Okay, tapi biasalah kalau kita baca teks sahaja, kurang faham kan, kita kena tengok video juga.
Sebab itulah saya cuba untuk buat video. Okey, so dekat sini adalah bahan-bahan semua. Okey. So boleh baca lah kat situ. Kat sini pun ada juga quantity cost. So kita boleh lah tengok dekat sini. Kat sini ada video. Alright. So kat sini ada video. So macam itulah button semua yang ada dekat Royco ni. Pada saya dia punya interface ni memang sangat friendly . Memang tak serabut langsung . Pada saya memang tak serabut. Okay, simple je. Interface dia simple sahaja, tak serabut. Okay. Dan kat sini sebenarnya kita ada button lock lah kat sini. Okay, kita boleh tengok. Kat sini maksudnya current lowest price, kiranya dia dah trigger untuk margin. So dia akan beli add to buy, akan beli 20. Jadi akan belilah 20 USDT. So kat sini kita boleh tengok lah record. Okay, nampak dia jual sebab apa, dah take profit, dia dah trigger take profit. Macam itulah. So memang kita akan nampak lah record-record semua. So memang pada saya memang best sangat lah, sebab kita boleh tengok record kita semua. So yang macam dekat sini record kita semua . Alright, so itu sahajalah untuk video kali ni. Okay, so jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng. Okay, jap. Untuk korang yang tak follow lagi akaun TikTok saya, okay, bolehlah follow, sebab dekat akaun TikTok saya ni saya akan penuhkan lagi tutorial tentang Binance ke, Luno ke, info-info yang berkaitan dengan crypto. So bolehlah follow akaun